with it. That girl feed it. Drone. We know that's a good comment. Hey, imagine you won. Tak apa macam mampu kau ambil, kau kau gatui. Aku. Kamu ni cakap apa bu? Jika masuk ada kau majie, bagaimana mampu kau ngaji kan deh game. Kalau berani lo charge, nak apa baik tu kami run. Eh, dah kau maling ba. Drone. Change. I can't go. I mean, I'm a terrorist at the moment. Wait a hurry. What a minute, bro. And young man.